Ila kat Ila. Rina gempak tu. Rina gemuk tu. Tak nak lari tu. Tri. Ya. Itu dia kata lutut dia longgar. Oh, yo. Dulu dia kurus tu, dagu tajam. Aku dengar cerita tombol tu. Ha, banyak pokok. Oh, dia aku dia. Tak ada orang nak tackle dia, dia kawan pokok. Ni, Mas, ni, Mas. Itu masa last week kat Kuantan. Dua lead lepas kat Kuantan. Masa dia nangis. Berak macam lelaki tu. Dia bukan aku pun tentut berak cair kat break tu apa. Berak macam lelaki tu. Tadi Azali cakap aku berak macam lelaki je. Berak macam lelaki tu toilet tu. Macam gampang. Tak ada lapang. Tu macam gampang. Dekat konten. Aku lepas tu. Azali, okay, dia selalu bila on the break je 10 second tu. Masa tu lah dia nak kentut. Ya Allah, masa ni kita nak break betul-betul. Aku lepas tu, mulai dia keluar, aku masuk, aku keluar balik. Pasal boyfriend dia. Lepas tu yang si dahi lapang, utara lapang tu sekarang macam ni. Lepas tu macam ni. Pasal boyfriend dia. Makan kat mana? Telinga. Sorry, Eddie.